Automatic pet feeder. Aku campak dah tengok kau. Boleh isi 1.5 kilo makan kucing. Ini beli kat Shopee harga lepas diskon RM9.90. Tambah pos laju RM5 lebih jadi RM24 something lah. Okey, ni tempat isi air. Okey lah, air dia akan turun slow-slow kalau dah habis, dah kurang. Jom kali. Ini ni boleh adjust nak makanan keluar banyak ke, keluar sikit ke. Ni boleh adjust. Tengok dalam. Okey, keluar macam ni. Boleh buka. Jadi kita boleh adjust nak makanan tu turun banyak ke turun sikit. Ni prepare untuk kalau nak tinggal rumah beberapa hari. 2-3 hari ke seminggu ke, rasa seminggu lepas kot. 1.5 kilo makanan kucing. Untuk seekor lah. Kalau untuk 2 ekor kena beli lagi satu kot. Okay, not bad lah, design ringan lah. Ringan je. Yang ni botol ni mungkin akan tukar botol yang lagi besar 1.5 liter. Boleh pulas lah.